Kenapa dalam tabligh ni ada yang hisap rokok dan ada juga yang bertatu? Okay, Assalamualaikum, saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Sebelum saya mula, saya nak ucapkan ribuan tahniah kepada anda yang subscribe dan terus menerus menyokong channel Ahmad Isa. Dan Alhamdulillah, kita sama-sama telah mencapai 40,000 subscribers. Beri tepuk tangan. Dan satu lagi pengumuman, Alhamdulillah, buku Ustazah Basikal telah pun terjual sebanyak 7,000 unit. Terima kasih. Siapa yang belum dapat, jangan risau, boleh order dekat link di bawah www.ustazahbasikal.com. So bagi siapa yang belum subscribe, please subscribe. InsyaAllah saya nak sambung kisah daripada buku Ustazah Basikal, buku yang mengisahkan tentang pengembaraan saya dan isteri saya mengembara berbasikal bermula daripada Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan, China, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran, UAE dan Arab Saudi selama 15 bulan merentasi 14 buah negara, dan kami hanya bermula dengan RM1,900 sahaja. Dan Alhamdulillah, Allah izinkan kami sampai ke Mekahul Mukarramah. Tanpa kita lengahkan masa lagi, jom kita sambung cerita. Okey, siapa yang belum tengok lagi episod yang lepas, boleh tengok dekat sini. Saya ada ceritakan pada episod yang lepas macam mana kami bersembang dengan orang tempatan yang tak boleh cakap bahasa Inggeris, yang tak boleh cakap bahasa Melayu, dan memang macam ayam dengan itik lah. Tapi Alhamdulillah, it's work out, dan benda tu berlaku dengan tak adalah sempurna, tapi kami faham di antara masing-masing lah. Dan masa tu pakcik tu dia beritahu pasal Masjid Nurul Iman dekat Bang Sampan Noi ni sebai, dan kami pun pergilah ke Masjid Darul Iman yang terletak di tepi pantai. Kami sampai waktu tu sebelum asar. Alhamdulillah, kami dah solat Zuhur dan Asar sebelum kami sampai. So masa tu saya cakap dengan Adilah, relax dulu yang kita jangan masuk masjid dulu, kita lepak dulu kat pantai. Sebab kalau kita dah masuk masjid nanti, boleh jadi kita dah penat, kita dah lepak, kita dah tidur, ataupun kita dah sembang dah tak boleh keluar lagi. So kita lepak dulu kat luar ni sebab abang nak tengok dan nak rakam sunset, dan selepas tu kita masuk lah. Kami pun masuk ke dalam masjid sebelum hari gelap. Masa tu ada satu kumpulan lelaki geng tabligh tengah ready nak makan malam. Diorang ni ajak kami makan sekali. Masa tu memang agak segan sikit lah, tapi kami ni jenis tak tolak rezeki. Kami pun join lah juga dengan diorang ni. Ketua grup tabligh ni nama dia Tuan Rahman, dan dia ajak kami makan sama-sama lah. Dan Alhamdulillah, dalam grup dia tu ada beberapa orang yang boleh cakap bahasa Melayu Patani. Mudah kami nak bersembang masa tu. Dan kami makan lah, join sekali makan dengan mereka. Dan masa tu saya minta izin dengan Tuan Rahman ni. Saya tanya, boleh tak kalau kami nak bermalam satu malam dekat masjid ni? Dia kata boleh. Dekat sebelah masjid ni ada satu madrasah, dan madrasah tu ada asrama dengan kelas. Dekat bahagian asrama mereka ni tidur lah, tapi dekat bahagian kelas tu kosong. You all boleh tidur dekat bahagian kelas tu lah. Dan kami pun bersetuju untuk tidur dekat bahagian kelas tu. Dan selepas makan kami pun terus naik atas lah. Adilah bersiap dan duduk kat atas, dan saya pun turun balik. Mereka solat, saya pun join sekali, dan ada majlis taklim, saya pun join sekali. Walaupun saya tak berapa nak faham apa yang mereka tu sampaikan. Ada salah seorang daripada mereka ni yang bernama Afiq yang boleh cakap bahasa Melayu Patani ni. Saya rapat dengan dia lah, dan masa tu macam-macam soalan lah saya tanya dengan dia. Ada satu soalan yang bermain di fikiran saya. Daripada Malaysia lagi, saya dah lama nak tanya soalan ni pada geng-geng karkun, geng-geng tabligh ni, tapi tak tertanya. So mungkin sekarang ni adalah waktu yang sesuai untuk saya nak tanya. Sebab masa tu dalam grup diorang ni ada 2-3 orang yang bertatu dan isap rokok. So saya macam pelik lah, saya rasa macam agak janggal, sebab mereka buat tu bertentangan dengan apa yang mereka cuba bawa dalam dakwah. So saya tanya pada Afiq, kenapa dalam tabligh ni, tak kisahlah kat Malaysia ke kat sini, saya nampak banyak kali diorang ni ada yang isap rokok dan ada juga yang bertatu. Dan masa tu Afiq jawab, dia kata yang join dengan tabligh ni, yang join dengan karkun ni, macam-macam jenis background, macam-macam jenis latar belakang. Ada yang latar belakang yang memang dah betul-betul baik, ada yang latar belakang yang belum lagi nak jadi baik. Mereka ni semua join dekat dalam satu jalan dakwah ni untuk berubah. So mereka ni tengah struggle untuk berubah, dan mereka memilih jalan dakwah ni sebab dalam jalan dakwah ni ada circle-circle orang-orang yang baik-baik supaya dapat nasihatkan mereka, supaya mereka ni boleh berubah dengan cepat. Mereka tengah struggle, dan masa tu saya rasa, ya Allah, sentap gila. Saya rasa sentap sebab saya berburuk sangka dengan mereka. Saya hanya tengok luaran saja, tapi sebenarnya hati mereka lagi bersih daripada saya yang suka bersangka-sangka ni. Masya Allah, tabarakallah. Terus insaf. Dan hari tu
saya belajar sesuatu lah. Dan masa tu Afiq kata pada keesokan harinya mereka nak berangkat pergi ke masjid yang lain, sebab mereka dalam 2-3 hari singgah satu masjid dan mereka akan pindah-pindah masjid lah. Dan masa tu saya cakap, boleh ke kalau kami nak stay lagi 1 hari, sebab kami nak basuh baju, kami nak berehat. Masa tu ada juga ahli karya kat situ, AJK masjid tu, dia kata boleh je, tak ada masalah, nak duduk berapa hari pun tak apa, sebab sekolah tu pelajar-pelajar dia masih bercuti, so bolehlah gunakan beberapa hari yang kita nak lah. Saya cakap mungkin 1 malam je lagi untuk kami stay dan kami akan teruskan perjalanan. Okay, dan mereka pun bersetuju. Dan selepas tu saya naik ke atas untuk set up kemah dalam kelas. Dalam kelas tu dia tak ada langsir, so kami perlu set up kemah untuk kami tidur secara privacy lah, tak ada orang nampak daripada bahagian luar. Tapi malam tu memang panas gila, sebab masa tu memang musim panas, so daripada pagi sampai ke malam tu dia panas. So masa kami tidur tu memang bahang gila. Dan waktu malam tu saya memang tak tahan, berpeluh-peluh banjir kat dalam kemah tu. Saya tarik sleeping mat, tidur kat luar, tidur kat bahagian beranda lah, beranda yang memang open air. Tapi masa tu masalah nyamuk pula. Masa tu saya masuk balik, saya spray insect repellent dan saya tidur. Dan barulah rasa lega sikit. Saya sebenarnya lebih rela digigit nyamuk daripada panas, memang tak boleh tidur. Okay, kalau kena gigit nyamuk ni dia ada solution dengan spray insect repellent kan. Kalau panas ni, kipas pun tak boleh nak bantu kalau dalam bilik tu terkepung, so memang kena duduk kat luar lah. Waktu malam tu Adilah mencari lah, dia bangun dia terus mana abang kan. Tiba-tiba hilang. Dan dia keluar, dia cari, dan dia pun tidur kat luar juga sampailah ke subuh. Dan pada keesokan harinya selepas solat subuh berjemaah, saya ajak Adilah untuk lepak kat luar untuk pasang hammock dan tengok sunrise. Dan bila matahari dah naik, masa tu Adilah ajak pergi ke kedai untuk tambah stok makanan lah, sebab stok makanan kami dah habis. Dan kami pun pergilah kedai runcit dan kami pulang ke masjid. Dan masa kami sampai ke masjid, mereka geng-geng tabligh ni semua dah bersiap-siap nak pergi ke masjid yang lagi satu lah. Dan masa tu kami pun bersalaman dengan Afiq, dengan Tuan Rahman dan semua ahli-ahli mereka ni lah. Dan masa tu sempat lagi Afiq cerita dengan seorang sahabat dia, cerita tentang satu rumah misteri dekat sebelah masjid ni, dekat tepi pantai. Ada beberapa perkara yang dia cerita yang saya tak boleh nak cerita kat dalam episod ni. Saya tak boleh cerita dekat media sebab cerita ni dia agak sensitif. Nak cerita ke? Oh, tak boleh. Saya tak boleh cerita. Tapi saya ada cerita kisah ni kat dalam buku ni. Cerita tu memang sensitif lah dan saya tak mampu untuk nak cerita kat dalam video. Tapi you all boleh baca dalam buku Ustazah Basikal ni, insyaAllah. Masa tu saya tanya Afiq kat mana dia dapat kain serban tu. Saya cakap saya nak beli serban sebab saya daripada KL ke sini saya terlupa nak bawa serban. Dia tanya saya memang minat ke dengan kain serban ni. Saya cakap nak cari kat Thailand ni kat mana jual. Dan masa tu dia pun bagilah serban dia tu pada saya. Masya-Allah, tabarakallah. Saya agak terharu lah dengan cara dia tu kan. Dan saya tanya dia kenapa dia bagi serban dia tu pada saya kan. Dia kata sekurang-kurangnya kalau aku tak sampai ke Mekah tu, serban aku sampai dulu ke Mekah tu pun aku dah bersyukur, alhamdulillah. Saya ucapkan terima kasih dan saya berpeluk lah dengan Afiq sebelum mereka ni bertolak. Selepas daripada tu mereka pun bertolak. Hanya saya dengan Adilah saja yang ada kat dalam masjid tu, dan kami pun buatlah masjid tu macam rumah kami sendiri. Dengan izin AJK lah kan. AJK dekat masjid tu dia izinkan untuk kami gunakan tong gas, kami gunakan dapur, kami gunakan toilet untuk nak basuh baju. Kami gunakanlah kesempatan tu untuk nak settlekan benda-benda yang tak settle tu semua. Dan kami pun menggunakan dia punya kuali dengan dapur untuk masak, makan tengah hari semua. Dah alang-alang buat macam masjid sendiri, saya pun ambil lah alih menjadi Bilal. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Saya azan dalam 1 dan 2 waktu macam tu. So sampai situ sahajalah saya nak kongsikan cerita pada kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Dan sebelum tu ada sedikit hikmah dan renungan daripada saya. Dan janganlah kita pernah berburuk sangka dengan hanya lihat luaran. Boleh jadi orang tu lebih baik dan mulia daripada kita yang mempunyai masalah hati yang suka bersangka-sangka. So sama-sama kita muhasabah diri. Sehingga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.